في حديث عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة مؤتة زيد بن حارثة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان قتل زيد فجعفر وان قتل جعفر فعبد الله بن رواحه قال عبد الله كنت فيهم في تلك الغزوه فالتمسنا جعفر بن ابي طالب فوجدناه في القتلى ووجدنا ما في جسده بضعا وتسعين من طعنه ورميه او كما قال حديث الصحيح روايه البخاري لابن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما kata dia Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melantik Zaid bin Harisah untuk mengetuai pasukan tentera ke perang Muqtah. Muqtah bukan Mu'tah, Mu min wa amzah, Muqtah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Perang Muqtah satu perang besar. Okay, sebelum kita baca hadis ni. Punca berlaku perang Muqtah ini ialah apabila Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar satu orang wakil dia. Nama dia Haris bin Umair. Nabi hantar Haris bawa satu surat pi kepada raja Busra raja Rom Nabi buat satu surat min Muhammad Rasulillah kepada dia Haris bin Umair bawa dalam perjalanan dia daripada Madinah nak pergi ke sana dia ditahan di tempat yang bernama Muqtah Muqtah ni di mana tuan-tuan? Di Jordan. Dia satu kawasan yang duduk di dalam daerah Karak. Bukan Karak Highway. Karak ni satu daerah di Jordan. Dia ditahan di situ dan dibunuh. Benda ni menimbulkan murka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab undang-undang antarabangsa utusan tidak boleh dibunuh. Macam hari inilah orang press reporter tidak boleh dibunuh. depan ni ada lesen besar, depa pergi ke medan perang mana pun mana-mana pihak pun tidak boleh bunuh mereka itu undang-undang yang disepakati di peringkat internasional tapi apa yang berlaku utusan Nabi yang bernama Haris bin Umair ini bawa surat Nabi nak pergi jumpa raja sampai di tengah jalan di Muqtah orang raja tu tahan dan dia bagi tahu kata dia utusan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia bunuh dia hebatnya kerajaan Islam pada masa itu satu nyawa kena satu tentera hantar ni hebat tu tak ada ke kita lah ni satu orang utusan daripada pihak Islam kena bunuh Nabi SAW hantar satu batalion tentera kerana nyawa satu sahabat Nabi terkorban mereka kena terima akibat dia mereka kena bayar harga dia Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Nabi kirim satu pasukan tentera yang Nabi selama-lama ni kalau hantar tentera Nabi Nabi akan lantik seorang aja jadi komander. Jadi panglima tentera. Tapi untuk perang Mukah daripada awal Nabi lantik tiga orang. Para pengkaji sejarah bincang benda ni. Pasal apa? Nabi awal-awal Nabi sebut tiga nama untuk jadi ketua. Tapi tiga ni one by one. Saya kita akan baca hadis dia. Kerana ini perang pertama yang melibatkan tentera Islam dengan tentera luar iaitu tentera Rom dan tentera Rom terlalu besar bilangan dia. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar Tentera dan Nabi namakan tiga orang untuk jadi komander. Orang muktahmi jadi satu jadi pada satu Juma dan awal tahun 8 hijrah. Lawan tentera Islam lawan dengan tentera Rom, Rom Timur ataupun masa itu dipanggil Byzantine. tentera Islam 3000 orang diketuai oleh Zaid bin Harisah anak angkat Nabi. Saya kita akan baca cerita tentang Zaid bin Harisah siapa dia ni. Yang kemudian komander yang kedua ialah Jaafar bin Abi Talib yang bulan lepas kita baca cerita dia mengetuai sekumpulan sahabat Nabi berhijrah ke Habasyah dan dia menjadi spokesman menjadi juru cakap bagi pihak sahabat-sahabat Nabi bercakap dengan Raja Najasyi lagi nanti tengok sikit lagi cerita tentang Ja'far ja bin Abi Talib dan yang ketiga Abdullah bin Rawaha satu sahabat besar Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi sebut tiga orang ini tentera Rom kalau tengok dalam buku sejarah yang ditulis oleh Al-Waqidi dia kata berjumlah 100 ribu orang seorang lagi ahli sejarah Ibnu Ishaq terkenal dengan kitab tarikh kitab sejarah dia dia kata tentera Rom 200 ribu orang tapi para pengkaji sejarah kemudian hari menganggarkan bilangan hanya 10 ribu daripada Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hantar satu pasukan tentera untuk lawan dengan tentera Rom dan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut nama seorang-seorang komander yang akan memimpin tentera Islam itu Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam in qutila Zaid fa Ja'far. Nabi kata yang akan jadi ketua ialah Zaid bin Harisah, anak angkat aku. Kalau sekiranya Zaid tewas, Zaid gugur, Zaid syahid di dalam peperangan itu, Fajafar, Nabi kata, tempat Zaid akan diambil oleh oleh Jaafar bin Abi Talib sepupu aku sekali saya, saya cerita satu-satu ni Zaid ni apa cerita dia Jaafar ni apa cerita dia wa in qutila Jaafar fa Abdullah bin Rawaha Nabi kata kalau sekiranya Jaafar bin Abi Talib sepupu aku pun gugur syahid di dalam perang itu maka tempat untuk menjadi komander tentera akan diambil alih oleh, oleh Abdullah bin Rawaha. Kala Abdullah kata Abdullah bin Umar bin Al Khattab anak Sidi Umar yang meriwayatkan hadis ni. Dia kata kuntu fihim fi tilkal ghazwah. Dia kata dia do ada dalam pasukan tentera. Ibnu Umar anak Sidi Umar ni dia salah seorang daripada pasukan tentera yang pergi perang di Mu'tah tu. Dia salah seorang. Faltamasna Jaafar bin Abi Talib Bila dah habis perang kami duduk cari ni Sahabat-sahabat yang gugur Tentera Islam 3,000 orang Yang gugur syahid 12 saja 12 orang saja syahid Dan tentera Islam menang Bila habis perang pergi cari Sahabat-sahabat cari-cari tengok hak hidup siapa yang tak ada adalah hak hidup ni Nombor satu, depan nak cari siapa dia? Sepupu Nabi ini, Ja'far ja bin Abi Talib. Faltamasna Ja'far bin Abi Talib. Fawajadnahu fil qatlah. Kami cari, kami cari. Dalam hak mati bergelimpang ni jumpa Ja'far ja salah seorangnya. Wa <tik> wajadna ma fi jasadihi bid'an wa min ta'nah wa rumyah Allahu Akbar jumpa-jumpa mayat Ja'far bin Abi Talib sepupu Nabi yang Nabi cukup sayang ni jumpa-jumpa badan dia daripada ujung rambut sampai ujung kaki ada sembilan puluh kesan kena tembak dan kena panah Allahu Akbar daripada ujung rambut sampai ujung kaki belek-belek tengok kesan kena panah kesan kena lembing kena tombak ada 90 kesan demikian syahid yang kata Jaafar bin Abi Talib ini muslimin dan muslimah ini rahmatillah Allah sekalian saya kita akan tengok kita akan kenai siapa Jaafar ni sebelum tu kita tengok Zaid bin Harisah komander pertama ni Zaid bin Harisah yang semua orang tahu apa dia dia anak angkat Nabi dia kesayangan Nabi anak dia Usamah bin Zaid bulan lepas kita baca hadis cerita apa Nabi SAW lantik Usamah bin Zaid ada orang komplain tak puas hati Nabi marah Nabi kata kalau hampa tak puas hati dekat Usamah bin Zaid sama macam hampa tak puas hati dekat bapak dia Zaid bin Harisah sedangkan dua-dua ni ke kesayangan aku nabi kata Zaid bin Harisah menikah dengan siapa dia menikah dengan Ummu Aiman siapa tuan-tuan Ummu Aiman ini ini nama besar dia salah seorang daripada empat orang mak susu nabi sallallahu alaihi wasallam nabi kecil-kecil Ummu Aiman menyusukan nabi Tuan, Tuan, Nabi ini Allah test dia daripada kecil sampai hari wafat penuh dengan ujian. Bukan senang nak jadi nabi sallallahu alaihi wasallam. duduk dalam kandungan perut mak, ayah mati. Beranak saat mak mati. Tuan Abdul Muttalib bela. Tuan mati. Dia ambil alih oleh Abu Talib, pak benakan. Pak benakan bela itu laluan hidup nabi sallallahu alaihi wasallam ummu aiman yang menikah dengan zaid bin harisah ni siapa ummu aiman ni dia mak susu nabi sallallahu alaihi wasallam kok mana cerita dia boleh jadi mak susu nabi ummu aiman ni kok mana cerita ummu aiman ni dulu adalah hamba kepada abdullah bin abdul muttalib dia menjadi hamba perempuan kepada ayah nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab bila mak Nabi mati, dia ambil alih. Otomatik dia jadikan Nabi ni macam anak dia. Dia jaga Nabi, dia sayang Nabi ni, Allah Subhanahu wa taala saja yang mengetahui kasih dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Aiman ni gelaran Pasal anak sulung dia nama Aiman. Sebelum dia kahwin dengan Zaid bin Harisa, dia kahwin dengan Ubaid bin Zaid dapat anak nama Aiman maka dipanggil dia Ummu Aiman bila dia kahwin dengan Zaid bin Harisah dapat pula anak nama Usamah bin Zaid Nabi sayang ni sayang dekat Zaid bin Harisah jadikan anak angkat Nabi sayang anak mereka pula Usamah bin Zaid jadikan anak angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ni dia punya sayang dekat dua-dua beranak ni dekat Zaid bin Harisah dengan Usama bin Zaid ni dia punya sayang ni sampai macam tu terlalu personal sayang dia muslimin dan muslimat ini rahmati Allah sekalian maka sewaktu berlaku perang Muqtah Nabi kata Zaid adalah komander pertama kalau Zaid gugur syahid yang menggantikan dia ialah Ja'far bin Abi Talib sepupu aku tuan siapa Ja'far bin Abi Talib ni نبي لهني امس حديث رواه ابن ابي هريره رضي الله عنه كنت الزم النبي صلى الله عليه وسلم لشبع بطنه حين لا اكل الخمير ولا البس الحرير ولا يخدمني فلان ولا فلانه والصق بطني بالحصباء واستقرئ الرجل الايه وهي معي كي ينقلب بي فيطعمني وخير الناس للمساكين جعفر بن ابي طالب ينقلب بنا فيطعمنا ما كان في بيته حتى إن كان لا يخرج إلينا العكة ليس فيها شيء فنشتقها فنلعق ما فيها أو كما قال حديث صحيح رواية البخاري حديث النبي صلى الله عليه وسلم كتابا أبابلا غوغور دان شهيدنا جعفر بن أبي طالب إني fa Abdullah bin Rawaha ganti dengan Abdullah bin Rawaha mati juga syahid juga Abdullah bin Rawaha dalam perang Mu'tah yang kata 12 orang mati ni mati ni memang betul-betul hardcore sahabat Nabi Qala Abdullah bin Umar kata Abdullah bin Umar bin Al-Khattab yang riwayat hadis ni dia kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut nama-nama tu dan nama-nama tu mati mengikut sikun yang disebut oleh Nabi Nabi sebut nama Zaid bin Harisah dulu kalau mati Zaid bin Harisah kalau syahid ganti dengan Jaafar bin Abi Talib kalau kalau syahid Jaafar ganti dengan Abdullah bin Rawahah di medan perang jadi ikut urutan tu macam Nabi sebut ni muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah sekalian sehingga kan apabila sana sudah syahid Nabi dah ada di Madinah gugur sahaja tiga orang ni Nabi SAW terus bangkit bagi tahu kepada sahabat yang ada tuan-tuan masa tu tak ada teknologi tak ada sistem teleko telekomunikasi tak ada lah sungguh jadi apa di mana within second masuk dalam whatsapp kita bukan berita dengan gambar sekali masuk mai. zaman tu tak ada apa tapi sana gugur saja Zaid bin Harisah syahid ganti dengan Jaafar bin Abi Talib syahid ganti dengan Abdullah bin Rawaha syahid sana jadi sontak Nabi SAW bagitahu dalam sebuah hadis riwayat pada Anas bin Malik radhiyallahu an dia kata anna nabiy sallallahu alaihi wasallam na'a Zaidan wa Ja'faran wa ibn Rawah halinnas dia kata sana jatuh saja gugur saja syahid saja sini immediately nabi habaq dekat sahabat ada ada di depan nabi mengumumkan syahidnya tiga orang ni yakni qabla an ya'tiyahum khabaruhum sebelum berita tu mai daripada sana mati tu Nabi Habak dah dan Nabi sebut nama tu ikut urutan kematian mereka ni faqala nabi sallallahu alaihi wasallam akhadhar rayah zaidun fa usiba nabi kata mula-mula zaid -mula bawa bendera bendera islam ni zaid bawa summa akhadha Jaafar. Zaid bawa dan dia terkorban bendera tu tak dan jatuh Jaafar pergi ambil ja bawa pula Jaafar pula gugur syahid bendera tak dan jatuh Abdullah bin Rawaha pula ambil bila Nabi habang macam tu wa'aynahu tazrifan dia habang kat sahabat ni hayak mata derah Nabi ni hayak mata derah dia, dia, nak bagi tahu kat sahabat ni syahidnya tiga orang ni Zaid bin Harisah, Ja'far ja bin Abi Talib dengan Abdullah bin Rawahah sambil doa bak tu. Ayah mata ni, Nabi ni. Hatta akhadha raya sayfun min suyufillah. Nabi kita akhirnya bendera Islam itu disambang oleh Khalid bin Al-Walid yang dinamakan dia yang dipanggil dia dengan nama Saif min Suyufillah dia ni dipanggil dengan nama pedang daripada pedang-pedang Allah dia tangkap bendera tu dan dia bawa tentera Islam sehingga meraih kemenangan di dalam perang Mu'tah Tuan-tuan Ja'far bin Abi Talib putih tangan dua-dua belah dia ada pegang dengan bendera dengan tangan kanan kena tetak putih bendera nak jatuh dia sambak dengan tangan kiri kena tetak tangan kiri putih dia kapit dengan celah ni ada-ada ni macam tu punya jaga bendera Islam muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian maka dengan kerana tu Jaafar bin Abi Talib Nabi panggil dia Jaafar At-Tayyar Jaafar yang mempunyai dua sayap. dua sayap Nabi kata apa tangan dia yang terpotong itu Allah akan ganti dengan sayap dalam syurga dia muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian hadis lain cerita pula an Khalid bin Al-Walid Khalid Al-Walid sendiri cerita dia kata laqad duqa fi yadi yawma mu'tah tis'atu asyaf Khalid bin Al-Walid kata banyak-banyak perang perang mu'tah ni memang challenging betul dia kata tangan aku sembilan bilah pedang lapan patah dia kata sembilan pedang dia pakai dalam perang mu'tah saja sembilan bilah pedang dia pakai lapan patah wa sabarat fi yadi safihatun li yamaniyah dia kata last kali hak tinggi bilah yang terakhir itu ialah pedang buatan yaman dan akhirnya dia membawa tentera Islam menang di dalam perang muqtah itu muslimin dan muslima ini, Rahmatillah Allah SWT hebatnya para sahabat Nabi semata-mata kerana nak wakmai Islam kat kita ni Tuan-tuan, apa benda dengan kita ni yang pergi tak sayang Islam sampai macam dua ada hari ni? Punya tak sayang agama sendiri. Punya tak sayang ni. Sedangkan para sahabat dulu macam ni kisah mereka kerana nak mempertahankan Islam.